Hello, Assalamualaikum. Welcome back to my channel, Azrusha Channel. Okay, dah lama aku tak video pasal makan kan. So kali ni aku terpanggil. Menu ni dah lama kan. So macam korang tahu ni spicy ghost pepper debak. Okay, yang mami keluarkan, dan dia ada collaboration dengan siapa? Dengan Cheers. Dia keluarkan produk, ya Allah, ghost pepper debak, ghost pepper cola. Okay, dari Cheers. Kau nampak Cheers, okay, di collaborate. So ni dalam kotak ni ada. Dalam ni beli kat 7E harga dalam sekotak ni combo Maggi dan juga air dalam RM8.90. Aku macam rasa macam tertanya-tanya, apa rasa air ghost pepper cola ni kan. So jom. So ya, ini airnya. So aku akan minum airnya dulu sebab nak rasa, kita nak test air dia rasa apa. Kalau Maggi ni kita dah tahu lah, Maggi ni memang pedas gila. Aku macam aku boleh tahan lagi. So gagak. Okay, debak ghost pepper cola daripada Cheers, collaborate dengan Mami Ghost Pepper. Aku tak tahu ada orang gunakan perencah ni buat air ataupun air lada ke. Aku pun tak tahulah. So kita minum. Jom. Jangan buang masa nak minum. Ni dia. Oh. Weh, bau lada weh. Masuk kat hidung siap. Weh, serius kuat weh bau dia. Serius memang kuat. So aku nak minum debak ghost pepper cola ni tanpa air batu So kita jom kita minum ni. Bapak kuat siap bau dia. Aku tak tahu aku boleh masuk ke tak. Bismillahirrahmanirrahim. Kita minum. Wih, meleleh mataku. Wih, serius wih. Ini air ke memang pedas? Wih, rasa pedas wih. Macam lada kisar punya air. Hijau kat pipi. Dia dah start hijau lah. Dia dah mula naik rasa dia. Tak apa, kita minum lagi. Wih. Okay, untuk rasa air dia, aku boleh bagi, wih, untuk rasa kesedapan 7/10 rasa cola. Tapi untuk rasa kepedasan dia 8/10. Serius memang pedas. Boleh sama, aku rasa dia orang campurkan perencah ni dalam air. So aku rasa memang sebab tu rasa pedas kan. So aku akan tuang ni dalam air batu lah. Tuang dalam air batu. Weh, kuat weh bau gas dia dengan lada tu. Weh, aku tak boleh. So ni airnya. Letak tepi sini, tak nampak tak apa. So kita akan makan Maggi pula. Maggi ni tak payah cerita lah, memang semua orang tak tahu. So ni Maggi ni. Pedas Belum tak encah lagi Ni aku letak
Aku letak jangan cut ni, aku letak takut korang tak percaya pula benda ni pedas tak pedas kan. Takut aku tipu. Ini dia. Aku nak gaul dia dulu. Dah gerah Maggi ni. Lama tak makan Maggi ni. Dah bergerata takut dia. Dah lama tak makan pedas ni, aku takut juga. Tiba, tak apa. Okey. Terkena tangan aku terkena jari gue. So inilah dia. Rasa macam menyemak macam ni. So aku ada juga So aku ada juga ni sosis dan juga nugget Ramli aku goreng dia. Sempatlah goreng. So jom makan. Okey, sebelum makan jom kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Okey, jom. Ni Allah. Set. Nampak tak? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sosis Ramli lembu. Dah keras ni. Habis licin. Okey. Dah habis dah. Aku dah makan semua. Dah licin dah ni. Habis pun nugget semua dah habis. Air je. Aku tak gemar sangat cola yang bersih ni. Sebab dia ada rasa macam pedas-pedas. Aku tak boleh masuk. So aku minum air masak tadi. So untuk satu set combo ni korang boleh dapatkan dekat 7-Eleven berhampiran dengan rumah anda. Okay, ni dari 7-Eleven berhampiran dengan rumah anda. So boleh dapatkan ni dengan harga RM8.90. Dapat RM8.90 satu set combo ni. Boleh dapat Cheers X Ghost Pepper Cola dengan Mami Ghost Pepper. Okay, kau boleh dapatkan ni dekat 7E berdekatan dengan rumah korang. Aku rasa murah, RM8.90, tak adalah mahal sangat. Aku beli 2 kotak je. Nak beli 3 kotak macam takut tak termakan, tak terminum. Situ aku beli 2 kotak je kan. So
Okay, so kepada korang yang baru tengok channel YouTube aku ni, Azusha Channel, so minta tolong subscribe, please share, like, komen. So aku pun dah lama tak buat video. Last video aku pergi hiking dengan kawan-kawan aku. Hiking dengan kawan-kawan aku, ya. Tu last video aku untuk channel aku. So ni video terbaru, makan, minum air Cheers daripada Cheers Ghost Pepper Cola ni dengan Mami Ghost Pepper. So pedas juga, lama tak pedas kan. So okay, kepada korang, video sampai sini saja. Jangan lupa like, subscribe and comment, share semua. Untuk channel YouTube aku akan ada video lain yang menanti, so tuan harap tunggu. So itu saja. Assalamualaikum, bye bye, see you soon.